Polis memperketatkan kawalan di beberapa taman perumahan di Mukim Seluang Kulim Kedah susulan pelaksanaan PKPD di kawasan itu bermula tengah malam ini. Ketua Polis Daerah Kulim, Superintendent Azhar Hashim berkata, selain aspek pematuhan SOP, penduduk diingatkan agar tidak mengambil kesempatan untuk keluar dari kawasan itu sebelum atau sepanjang tempoh PKPD tanpa alasan kukuh. Di samping pelaksanaan sekatan jalan raya, polis turut memperketatkan kawasan di lorong-lorong tikus yang boleh digunakan untuk keluar masuk. Kawasan MCO ini agar mematuhi segala peraturan-peraturan atau SOP yang akan dikeluarkan oleh pihak MKN agar semua masyarakat bekerjasama untuk memastikan sepenuhnya peraturan-peraturan yang akan dikeluarkan ini dipatuhi. Beliau bercakap kepada pemberita pada sidang media di Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Kulim. Semalam, Menteri Kanan Keselamatan Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob memaklumkan PKPD itu melibatkan kira-kira 6,000 penduduk di 9 taman perumahan.